Hai, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh pada korang semua. Bertemu kembali. Okey, hari ini Abu Din nak berkongsi satu lagi resipi, iaitu nasi goreng belacan. Okey. Tak perlu dengarkan masa lagi. Jom kita tengok bahan-bahan dia. Bahan pertama, nasi, sos tiram, air limau, kicap sotong, garam, gula, ajinomoto, sedikit kailan, dada ayam, keret, bawang putih, telur, cili api, lada merah dan belacan. Okey, mula-mula kita potong ayam . Potong bentuk dadu. Okey. Macam tu je potong. Jangan terlampau besar sangat dan jangan terlampau kecil sangat . Nanti kalau terlampau kecil, bila dia dah ni, dia akan jadi kecut. Okey. Okey, seterusnya Abah Udin potong kailan pula . Okey. Kita buat macam ni, lepas tu kita potong dia. Jangan terlampau nipis . Okey. Potong dia. Buat ambil sekali ni. Okey. Siap? Okey, seterusnya Abah Udin potong carrot . Kita potong macam ni saja. Okey. Jangan tebal-tebal, nipis-nipis je. Okey, seterusnya Abu Din nak potong lada merah . Potong je macam biasa. Jangan tebal-tebal sangat, nipis-nipis . Okey. Siap. Okey, seterusnya Abah Udin menggunakan 10 biji cili api, iaitu 5 biji warna merah, 5 biji warna hijau. Tak jadi masalah pun. Ikut suka Abah Udin lah, nak berapa biji pun dan warna apa sekalipun. Okey. Okey. Okay, macam untuk cili api, kita just ketuk dia je. Okay? Ketuk perlahan saja. Okay. Ketuk. Okay, dia akan hancur macam ni. Okay. Yang merah pula, kita ketuk juga. Sama macam hijau tu. Terabur biji dia. Okay. Kita boleh hancurkan dia. Okay. Sebab kita nak rasa dia punya lada tu lagi pedas. Macam bodin apa dia minat pedas. So kita hancurkan dia. Gitu lah. Okey. Yang merah pun sama macam tu juga. Okey, siap. Okey, seterusnya bawang putih pula. Macam biasa kita ketuk sahaja, okey. Macam tu je. Okey, cukup. Okey. Iris dia pun boleh, tak masalah. Bagi korang puas hati. Tak nampak dia seketul besar dalam nasi goreng korang tu. Okey, kita bagi halus-halus je. Okey. Okey, kuali dah panas, kita masukkan sedikit minyak. Okey, mula-mula kita masukkan belacan, kita goreng belacan dulu. Lepas tu kita hancur-hancurkan dia. Lepas tu masukkan bawang putih. Okey, lepas tu masukkan ayam.
Seterusnya masukkan lada besar dan cili api yang telah siap dipotong tadi. Okey. Okey, masukkan telur. Okey, kacau sampai hancur ya. Okey, seterusnya masukkan satu sudu air limau, sedikit kicap sotong, sedikit sos tiram, setengah sudu garam, setengah sudu ajinomoto, dan setengah sudu gula. Okey. Okey, bolehlah kita masukkan nasi. Kacau dia. Pakai dua sendok senang eh. Masukkan daun kailan tadi dengan keret yang telah siap dipotong dadu. Puas hati kalau buat diri. Yang mana yang dah tengok video body ni, jangan lupa subscribe, like, komen dan share. Okay, jumpa lagi. Bye.